Hai, baru satu round. Ha. Wow. Kena start balik ni. Level 1, 3. Berhenti, berhenti. Berhenti. Bang, lagi. Level 1, 4. Balik, maaf. Macam dia tahu ke? Ni ada protein ke? Haa. Tapi kalau dia seorang lepas, 6 lagi tak lepas. Tak guna tak? Sebab dia satu team main-main ni. Satu team lah. Matilah dia tengah pakai hodak. Go, go, go. Come on, Bobo. Level 8, 7. Oh, ada speed tapi tak ada stamina. This one. Betul. Level 8, 8. Firas, langkah panjang Firas. Langkah panjang. Kurang penat. Firas, Firas out. 9, 10. Level 8, 11. Dah. Out. Level 9, 3. Level 9, 4. Level 10. Level 12, 5. Level 13, 1. Level 13, 2. Level 13, 3. Min, bagi tu kat uncle tu. Uncle tu, Level 13, 4. Ah. Level 13. Malu dapat rekod.
sambung.